ATM khususnya, pasukan batalion pertama Regimen Ranger Diraja telah berjaya melakukan dua siri tangkapan yang melibatkan 6 parti bersama satu tekong darat rakyat Malaysia dan dua tekong laut warga negara Indonesia. Kerajaan, seperti yang saya tegaskan, akan mengambil tindakan tegas terhadap mana-mana pihak yang memasuki sempadan negara secara haram, termasuklah tidak akan berkompromi dengan mereka yang bersekongkol dengan penyeludupan manusia ini.